2020 yang lalu. Belanjawan ini telah dirangka berdasarkan tiga matlamat utama, iaitu kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan dan ketahanan ekonomi. Antara strategi utama yang disasarkan adalah pandemik COVID-19 dan kesihatan awam, menjamin kesejahteraan hidup rakyat, memacu pelaburan, memperkukuhkan sektor-sektor tumpuan dan memudahkan akses perniagaan. Matlamat dan strategi yang digariskan ini adalah bagi memastikan aspek kehidupan rakyat terus terpelihara dan ekonomi negara kekal bertahan meskipun negara kita dilanda pandemik COVID-19. Hebahan ini dibawakan khas oleh Jabatan Perdagangan Malaysia, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, #belanjawan2021.